Baik, kita boleh mulakan surah Rum ayat 48. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahul ladzi, Allah Tuhan yang yursilu, ia kirimkan, ar-riyah, akan angin, fatuthiru, lalu ia gerakkan, sahaba, akan awan, fayabsutuhu, lalu ia bentangkan akannya, Fisama, di langit, kaifa, sebagaimana, yasha'u, ia kendaki, wa yaj'aluhu, dan ia jadikan akannya, kisafa, beberapa longgokan, fatara, maka engkau lihat, al-wadqa, hujan, yahruju, ia keluar, min khilalihi, daripada celah-celahnya, faiza, maka apabila, asaba, telah mengenai ia, bihi, dengannya, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki, min ibadihi, daripada hamba-hambanya, izahum, tiba-tiba mereka, yastabshirun, mereka bergembira. Ayat 49. Wa in kanu, dan bahawasanya adalah mereka, min qabli, daripada sebelumnya, nya dalam bracket ya, daripada sebelumnya, an, bahawa, yunazzala, ia diturunkan, alaihim, atas mereka, min qablihi, daripada sebelumnya, la mublisin, sungguh orang-orang yang putus asa. Ayat 50. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau,
ila kepada, athari kesan-kesan, rahmatillah rahmat Allah. Kaifa bagaimana, yuhyi ia menghidupkan, al-ardo akan bumi, ba'da sesudah, mautiha matinya. Inna bahwasanya, zalika itu, la muhyi sungguh yang menghidupkan, al-mauta akan orang-orang yang mati. Wahwa dan dia, ala atas, kulli syai'in tiap-tiap sesuatu, qadir amat berkuasa. Baik, saya masuk mula ya. Ayat daripada ayat 48 tadi. Allahul ladzi yursilur riyah. Allah Tuhan yang ia mengirimkan akan angin. Wa tusiru, lalu ia gerakkan sahaban akan awan. Wa yabsutuhu, lalu ia bentangkan akannya fis sama, daripada langit. Kaifa yasha, sebagaimana ia kendaki. Wa yaj'aluhu kisafah, dan ia jadikan akannya longgokan. Fatarol wadqa, maka engkau lihat hujan, yahruju min khilalihi, ia keluar daripada celah-celahnya. Di sini ia dapat kita gambarkan dengan sebenarnya apa yang berlaku di atas kepala kita, yaitu kita lihat awan berarak ke sana kemari, ya, sentiasa bergerak. Ya, kita lihat itu dikatakan awan berarak, ya. Ya, ditiup oleh angin, berarak ke sana kemari, lalu dia berkumpul dan, ya, terbentang di langit dan tersebar, bahasa kita, ya, kemudian tersebar macam merata awan tu. Tiba-tiba kita lihat dia berkumpul dan jadi, ya, awan yang hitam, gelap, ya. Kemudian turun hujan daripada celah-celah awan hitam tadi. Ya, itulah hujan yang menyirami bumi ini. Ya. Faiza asaba bihi mimman yasha min ibadi, maka apabila telah mengenai ia dengannya, itu hujan itu, akan orang yang ia kendaki daripada hamba-hambanya, izahum yastabsirun, tiba-tiba mereka bergembira. Ya. Kita ni tak berapa terasa nikmat itu, atau tidak terasa apa yang ada dalam ayat ini. Tapi lebih terasa lagi kepada mereka yang duduk di tengah padang pasir. Contohnya dia di Timur Tengah sana. Mereka jarang mendapat hujan.
Jadi tak sama di tempat kita, kita biasa menerima hujan. Sampai banjir-banjir kita menerima hujan. Tapi mereka yang jarang hujan, kadang hujan setahun 3 kali. Ada pernah pun kadang hujan setahun sekali. Jadi, bila mereka baca ayat ini, cukup mengesan kepada jiwa mereka. Bagaimana mereka melihat awan itu berselerak di angkasa. Kemudian dia berkumpul, lalu berkumpul dan turun hujan di celah-celahnya. Maka hamba-hamba Allah yang di bumi ini terasa begitu seronok apabila hujan turun, dan mereka bersukaria kalau dapat badannya disirami oleh hujan. Mereka cukup seronok. Ini dikatakan faizahum yastabsirun. Kita tidak merasai begini. Bila hujan saja tak seronok, hujan je. Ini musim hujan lagi. Musim panjang hujan ni. Lagilah tak seronok. Sebab kita banyak tempat kita ni banyak turun hujan. Jadi keseronokan tu kurang. Tapi cuba kalau sampai 3 bulan, 6 bulan tak turun hujan, bila nampak aja angin bertiup dan terasa gelap gulita, seronoknya nak hujan ni. Dah lama tak hujan. Baru nampak nikmat dia. Wa in kanu min qabli, dan bahawasanya adalah mereka daripada sebelumnya, an yunazzala alaihi min qablihi, bahawa ia diturunkan atasnya daripada sebelumnya, la mublisin, sungguh orang-orang yang mublis, orang yang putus asa. Mublis ni daripada ablasa, iblis. Perkataan iblis tu adalah perkataan putus asa. Jadi mublisin tu orang-orang yang putus asa. Jadi iblis tu maknanya putus asa. Orang yang putus asa. Jadi sebelum turun hujan, kemarau panjang, mereka putus asa. Bila mengadah kepalanya ke langit, tak hujan-hujan, mereka rasa dah sampai putus asa dah. Tanam-tanaman pun dah mengering, banyak yang mati. Itu dikatakan mublisin di sini. Putus asa. Tapi bila dah turun, gembira sangat. Sebelum itu mereka dah putus harap dah. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau kaifa athari rahmatillah. Maka lihatlah oleh engkau kepada kesan-kesan rahmat Allah. Daripada turunnya hujan tadi, tengok apa kesan rahmat Allah turun. Pandang kepada bumi. Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Bagaimana ia menghidupkan akan bumi sesudah matinya. Bumi yang kering kontang, tidak ada tumbuh-tumbuhan hidup. Bila turun hujan, tengok-tengok esok dah menghijau sana sini. Macam ditunjukkan di Arab Saudi. Jadi dalam perjalanan nak ke Taif contohnya, diperlihatkan kanan kiri, bila lepas turun hujan, tumbuh, menghijau. Tapi rumput ini rumput bermusim. Bila turun hujan dia tumbuh, menghijau. Maka kambing-kambing ternakan mereka, seronok sangat. Mereka dapat macam seolah-olah hari raya buat mereka. Tapi dia tidak bertahan lama. Kemudian pohon-pohon ni rumput-rumput ni akan mati semula, kering seperti asalnya balik. Itu dikatakan di sini, tengok kesannya. Bila turun hujan, maka tumbuh menghijau. Mana datangnya? Sebelum tu tak ada pun. Bila turun hujan, tiba-tiba tumbuh menghijau. Bumi jadi hijau.
Inna zalika la muhyil mauta. Jadi dikaitkan oleh Allah Ta'ala sesungguhnya bahawasanya itu sungguh yang menghidupkan orang-orang yang mati. Maknanya macam itulah Allah Ta'ala berkuasa menghidupkan orang-orang yang mati. Dikaitkan dengan hari kebangkitan. Ya, orang yang mati habis semua. Diibaratkan sebagai kemarau, ya, bertahun-tahun. Tapi bila sampai sangka kala yang kedua, semua bangun, hidup. Macam itulah contoh. Bumi yang mati, yang kering kontang, tak ada apa-apa, tumbuh-tumbuhan, bila turun hujan, bangkit menghijau. Jadi itu diperumpamakan besok, hari kebangkitan macam itu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia atas tiap suatu amat berkuasa. Allah berkuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Inilah kekuasaan Allah Ta'ala. Ya. Tak dapat kita nafikan. Ya. Orang yang beriman tidak dapat menafikan. Inilah kekuasaan Allah Ta'ala yang kita memang yakin, percaya padanya hari kebangkitan. Ayat 51 sambungnya. Walain, dan demi jika arsalna, telah kami kirimkan, riha, akan angin, fara'auhu, maka telah melihat mereka akannya. Musfarra, yang menguning. Lazannu, nescaya, zallu, jadilah mereka. Min ba'dihi, daripada sesudahnya. Yakfurun, mereka kufur. Ayat 52. Fa'innaka, maka sesungguhnya engkau, la tusmi'u, tidak dapat engkau memberi dengar, al-mauta, akan orang-orang yang mati. Wala tusmi'u, dan tidak dapat engkau memberi dengar, as-summah, akan orang yang peka. Ad-du'a, akan panggilan. Iza, apabila, walau, telah berpaling mereka, mudbirin, orang-orang yang membelakang. Ayat 53 ya. Wa ma anta, dan tiada engkau, bihadi, yang dapat memimpin, al-umyi, orang yang buta, an, dari, dolalatihim, kesesatan mereka. Intus mi'a, tiada engkau dapat
memberi dengar. Tiada engkau dapat memberi dengar. Illa melainkan man orang yang yu'minu ia beriman bi ayatina dengan ayat-ayat kami. Fahum maka mereka muslimun orang-orang yang berserah diri. Baik, saya mas mula. Walain arsalna riha, dan demi sesungguhnya arsalna riha telah kami kirimkan akan angin. Fara'auhu maka telah melihat mereka akannya musfarra. Musfarra maknanya yang menguning, daripada asfar. Ya, kalau lelaki asfar, kuning. Kalau perempuan sofra, ya sofra. Itu perempuan sofra, kuning. Sama dengan kita sebut aswad. Aswad hitam. Kalau muannas sauda. Ya. Sauda. Jadi asfar ini ya wazan isfarra. Jadi ya yang menguning. Lazallu nescaya jadilah mereka min ba'di daripada sesudahnya yakurun mereka kufur. Mana Allah Ta'ala mengirimkan angin kepada tumbuh-tumbuhan. Lalu mereka melihat pun tumbuh-tumbuhan tu lama-lama kuning, kering, ya, dan ya, ditiup di angin terbang, habis, ya. Tetapi mereka ya, tetap engkar juga. Padahal mereka boleh melihat, mereka lihat hal itu. Tapi mereka engkari juga atau kufuri juga. Ya. Tetap mereka kufur. Ini masalahnya. Ya. Fa innaka la tusmi'ul mauta. Maka sesungguhnya engkau ya Muhammad tidak dapat engkau memberi pendengaran akan orang-orang yang mati. Orang dah mati, Nabi terpekik terlolong pun, dia tak dapat dengar orang yang mati itu. Jadi Quran pun dah jelas memberitahu bahawa Nabi sendiri pun tak dapat memberi dengar orang yang dah mati. Orang yang dah mati orang yang dah mati ni dah terputus hubungan dengan orang yang hidup. Dia tak boleh dengar lagi apa yang terjadi kepada orang yang hidup. Ya. Dia dah mati. Sebab itu, ya, yang kita bacakan talqin mengajar orang mati. Itu tidak ada sunnahnya pun. Tapi orang buat. Bila ditanya, boleh ke ngajar orang mati? Oh, ini tak ngajar orang mati, ini ngajar orang yang datang, yang hidup. Jadi buka kelas atas kubur. Itu buka kelas atas kubur tu. Ngajar orang yang hidup. Ya. Jadi, ya, itu dikatakan hal yang sedemikian. Dalam Quran pun kita dah tahu bahawa Allah katakan, wahai Muhammad, engkau sendiri pun tak dapat memberi dengar orang-orang yang mati. Ya. Sebab itu kita yang hidup ni, ya, selalu kita ya terbawa-bawa dengan amalan-amalan khurafat. Ya, kalau kita pergi ke kubur-kubur, kita bercerita dengan orang yang sudah mati. Ya, kita ceritakan, kabarkan keluarga dan sebagainya kepada orang yang sudah mati. Ya, ini perbuatan-perbuatan yang tidak berlaku zaman Nabi, zaman sahabat. Jadi kita pergi ke kubur, kalau kita nak pergi ke kubur juga, kubur tu mengingatkan kita
akan kematian. Ya, lebih ingat kita akan kematian dan lebih menghilangkan kelazatan dunia. Ya. Itu ya, kita pergi ke kubur. Yang penting kita yang hidup ni kita doakan dia. Ya. Oleh kerana kita sayang ya dengan orang yang kita kasihi, suami atau isteri atau anak atau ibu bapa, tiap minggu kita pergi ataupun tiap hari kita pergi, seolah-olah apa pandangan kita, dia nampak kita datang ziarah. Apalagi orang kata, engkau tak ziarah ke, ya, kubur mak ayah engkau tu tak ziarah ke, kubur suami engkau, kubur isteri engkau, kubur anak engkau. Macam itulah bahasa dia, ya. Jadi apa? Pandangan mereka seolah-olah si mati itu nampak kita. Ya. Dia tahu kita tak ziarah dia. Ini yang silap. Ya. Sebenarnya hubungan kita dengan si mati tadi hanya kita mampu untuk berdoa. Berdoa kepada Allah. Mohon diampunkan dosa-dosa mereka. Ya. Atau apa sahaja kita minta supaya mereka digolongkan dalam kalangan orang-orang yang soleh. Ya. Jadi kita kena faham, ya, kita selalu banyak kita terikut-ikut amalan khurafat ini. Orang musyrikin pun sama, buat macam tu. Ya, dia ingat yang mati tu macam nampak dia. Ya, dia boleh bercerita dengan orang yang mati itu. Alam barzah ni alam yang terdinding. Ya, tak nak terdinding antara si mati dengan yang hidup. Bila dia terjaganya besok kalau ya nafratus sani, tiupan sangkakala yang kedua. Ya. Baik, sambung lagi, wala tusmi'u summad du'a, dan tidak dapat engkau memberi dengar akan orang yang peka akan panggilan iza wallau mudbirin, apabila telah berpaling mereka orang-orang yang membelakang. Orang peka membelakangi kita. Contoh ya. Orang peka membelakangi kita. Ya, dia tak nampak kita. Memang dia peka. Dia tak nampak kita. Kita kat belakang dia. Panggillah terpekik terlolong kat belakang dia. Ya, adakah dia nak menoleh kita? Ya. Kecuali kita pegang dia, ya, atau tepuk dia, ya, dia akan menoleh. Tapi dia tak dengar. Ya. Kita terpekik terlolong belakang dia, dia tak akan dengar. Ini Allah membahasakan ayat ni sebenarnya sama dengan orang kafir. Diibaratkan orang kafir ni yang dia sentiasa mengingkari nikmat Allah yang mereka dah nampak, samalah dengan orang yang sudah mati atau orang yang sudah peka. Dah tak boleh nak dipimpin lagi. Itu perumpamaannya. Ya. Sebab itu atas ujung ayat tu yakfurun. Ya, mereka kufur, mereka engkari. Jadi orang kufur, orang kafir atau orang yang mengingkari ini, perumpamaannya diibaratkan orang yang sudah mati, ya, ataupun orang yang peka. Dah tak boleh nak dengar. Macam itulah. Wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim, dan tiada engkau ni Nabi, dan tiada engkau ya Muhammad yang dapat memimpin akan orang yang buta dari kesesatan mereka. Ya, orang yang dah buta ataupun senang kira buta hatinya, terus dalam kesesatan, adakah engkau dapat pimpin ya Muhammad? Contoh, Abu Talib buta ke? Abu Talib tak buta, tapi buta mata hatinya, bukan buta pandangannya. Dia terus berpegang kepada kepercayaan sesat mereka. Ya. Jadi, adakah engkau ya Muhammad dapat memimpinnya? Itu yang kadang kalau kita berdepan dengan orang yang memang dah taksub dengan kesesatannya, ya, kita sendiri tak berharga nak menasihatkan mereka atau nak memimpin mereka. Tapi sekadar melepaskan batu di tangga bolehlah.
maklumkan saja. Tapi namun ya, kita nak tarik dia untuk ya, pilih jalan yang benar kembali, ya, dia tidak akan mau, sebab dia dah taksub dengan ajaran kesesatan itu. Ya. Intusmi'u, tiada engkau dapat memberi dengar, illa may yu'minu bi ayatina, melainkan orang yang ia beriman dengan ayat-ayat kami, kaum muslimun, maka mereka orang-orang yang berserah diri. Yang nak mendengar panggilanmu, nasihatmu ya Muhammad, ialah orang yang beriman dengan ayat-ayat kami, dan mereka jadi orang muslim. Muslim ni maknanya orang yang berserah diri. Itulah yang mau mendengar ajaran dan nasihat. Ini Allah bagi tahu kepada Rasulnya, ya, untuk buat pengajaran kepada kita. Baik, ayat selanjutnya, ayat yang ke-54. Allahul Lazi, Allah yang khalaqa, khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Min, daripada, dha'fin, kelemahan. Kelemahan. Summa, kemudian, ja'ala, telah menjadikan ia, min ba'di, daripada sesudah, dha'fin, kelemahan, kuatan, kekuatan. Summa, kemudian, ja'ala, telah menjadikan ia, min ba'di, daripada sesudah, kuatin, kekuatan, dha'fan, kelemahan. Wa syaibatan, dan syaibah, tua. Bracket, beruban. Yahluku, ia ciptakan, ma, akan apa yang, yasha'u, ia kendaki. Wahwa, dan dia, al-alim, yang maha mengetahui, al-qadir, yang lagi maha berkuasa. Baik, saya masuk mula. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin, Allah yang telah menciptakan ia akan kamu daripada dha'fin, lemah, kelemahan, lemah ataupun kelemahan. Dha'if, ya, dha'fin. Apa tidaknya, dha'fin di sini, ya, mengikut tafsirannya ialah ma'un mahin, iaitu air yang hina. Itulah asal usul kita, diciptakan daripada air yang hina, ya, iaitu air mani. Summa ja'ala min ba'di dha'fin, kemudian telah menjadikan ia daripada sesudah kelemahan. Ya, kelemahan di sini makna lemah, ya, sebagai kanak-kanak. Ya. Ya. Kuatan, ya, jadi kuat, kekuatan, kuat. Kuat sebagai seorang yang muda, pemudi, ya. Itu dikatakan sebagai kuatan. Daripada taraf kanak-kanak yang lemah, ya, akhirnya menjadi seorang, ya, yang kuat. Jadilah pemuda bagi lelaki.
dan jadilah pemudi bagi wanita. Summa ja'ala, kemudian telah menjadikan ia min ba'di kuatin, daripada sesudah kekuatan, dha'fan, kelemahan. Ya. Daripada kuat, umur 30 sehingga umur 40 tahun. Ya, itu masa yang dikatakan masih kuat, masih gagah lagi. Ya. Kemudian bersambunglah umur itu, ya, ke 50, 60, 70. Itu dikatakan sebagai dha'fan. Makin lama, makin berkuranganlah kekuatan kita. Ya, mau ataupun tidak mau, ya, rela ataupun suka, tetap kita, ya, ikut hukum kauniyah, iaitu hukum ciptaan. Ya, kita tidak boleh lari daripadanya. Kemudian saibah, ya, saibah ni, ya, dua saibatan dan tua, ya, beruban. Ya. Itu sebagai tanda, oh, dah tua. Ya, Tuhan tunjukkan, ya, rambut pun sudah, ya, beruban. Ya. Itu menunjukkan, oh, sudah tua. Ya. Itu makna cahaya-cahaya, ya, dinampakkan kepada kita, yang kita sudah kepada peringkat dha'fan wa saibatan. Ya. Kemudian disambung lagi dengan perkataan yahluku ma yasha. Ia ciptakan, ya, apa yang ia kendaki. Ya. Itulah ciptaan Allah Ta'ala. Daripada lemah jadi kuat, kemudian dah jadi tua, beruban. Ya, itulah ciptaan Allah Ta'ala yang dia kendaki. Wa huwa, dan dia al-alim, maha mengetahui, al-qadir, lagi maha berkuasa. Ya. Itulah dia, ya, ciptaan Allah Ta'ala. Ya. Itu dikatakan, ya, sama ada kita suka, ya, ataupun kita terpaksa, maka kita akan rela. Ya, dengan arti kata muslimun, apa maknanya? Orang-orang yang berserah diri. Ya. Bagi orang yang beriman, dia tahu diri bahawa, ya, keadaan itu, atau dalam segi kauniyah itu, kauniyah ini ciptaan, ya, dia sedari. Ya. Istidraj ada pada orang mukmin. Istidraj juga ada pada orang yang tidak mukmin. Istidraj pada orang mukmin, dia tahu Allah akan ambil nikmat kita sikit. Ya. Kita tahu. Ya. Jadi kita yang beriman ni lebih, ya, kembali kepada Allah. Itu istidraj kepada orang mukmin. Tapi istidraj kepada mereka yang lalai, ya, Allah ambil tapi tak sedar lagi. Allah dah bagi tahu, ya, pun tak sedar lagi. Ya. Mana lalai. Ya. Sehingga mati dalam keadaan berangan-angan. Bila nak beribadat, nantilah dulu. Ya. Masih kuat lagi, masih gagal lagi. Ya. Ini macam itulah keadaannya. Nantilah dulu, akhirnya mati dalam keadaan berangan-angan. Ya, tidak kesampaian melakukan ibadat kepada Allah. Ini istidraj kepada mereka yang lalai. Kalau istidraj pada orang beriman, dia, ya, makin dia sedari, makin dia dekat kepada Allah. Itulah ciri-cirinya. Baik, ya, kita sambung pelajaran kita yang kedua dengan latihan saraf pula. Baik, ya, kita tengok pada bilangan berapa sekarang ni. Buka mic, ya. Bilangan 8 ni. Dah siap dah Datin dah. Awal-awal dia bagi tahu dah. Dah siap lah tu.
Baik ya, tasriful ajwab artinya ialah huruf mu'tal, dia berada di tengah. Iaitu zaro, latihan dia, tamrin dia zaro di perkataan ziarah. Sebab itu bila letakkan mufradat atau kalimah makna pada lughah, pada bahasa. Apa makna umrah? Umrah artinya ziarah. Ya, umrah bermakna ziarah. Ya. Jadi kita pergi umrah tu makna kita pergi ziarah. Dah lama tak pergi ziarah, kita pergi ziarah. Ya, Makkatul Mukarramah itu ziarah. Ya. Baik, ya kita teruskan dengan perkataan zaro pula. Zaro mudhari'nya apa? Yazuru. Masdarnya ziaratan. Yang dibagi ya, ziaratan. Wakaf ziarah. Nah, ziarah. Nah, itu wakaf tu. Nah, kita sebut masdar tu. Kita pun gunakan bahasa kita banyak gunakan Arab juga macam ziarah. Ziarah kita gunakan bahasa Arab. Ya. Baik, kalau Amar? Zur. Nahi? La tazur. Isim fa'il? Zairun. Isim maf'ul? Mazurun. Makan? Mazarun. Zaman? Mazarun. Alat? Mizarun. Madi majhul. Zero. Mudhari majhul. Yuzaru. Ini untuk zaro ya. Yang kedua tawaf. Yang kita sebut tawaf selalu tawaf. Yang kita sebut tawaf ya, tawaf ni berkeliling, mengelilingi. Ya. Baik, okey. Tawafa mudhari'nya yatufu. Masdarnya tawafan. Ya, fi'il amar tuf. Nahi la tatuf. Isim fa'il taifun. Isim maf'ul matufun. Makan matofun. Zaman matofun. Alat mitofun. Madi majhul tifa. Mudhari' majhul yutofu. Okey, ada dengan makna kembali ataupun melawat. Tengoklah ayatnya. Kalau kadang ayat tu makna kembali, kadang makna kita melawat. Kalau melawat orang sakit, itu kita bahasa dia ya makna melawat. Tapi kalau kita ya makna kembali ke rumah, itu dengan makna kembali. Jadi ada mudhari'nya yaudu, masdarnya audan. Amar ud. Nahi la ta'ud. Isim fa'il ya idun. Isim maf'ul ma'udun. Makan ma'adun. Zaman ma'adun. Alat mi'adun. Madi majhul ida. Mudhari' majhul yu'adu. Ya. Yang keempat, perkataan ya qala yang biasa kita jumpa. Qala ya, kaulan, perkataan ya. Qala ya, berkata. Mudhari'nya apa? Qala. Yakulu. Masdarnya kaulan. Amar kul. Kul wallahu ahad. Itu fi'il amarnya kul ya. Daripada qala, kul. Nahi la takul. Isim fa'il
Qailun isim maf'ul. Makulun makan. Makolun zaman. Makolun alat. Mikolun madi majhul. Qila mudhari' majhul. Yuqalu. Nombor 5, perkataan yang biasa juga kita dengar, perkataan saum, iaitu puasa, saum, ya. Sauman, itu masdar dia. Nawaitu sauma ghadin. Sauma ghadin. Ya, saja aku puasa ghadin esok hari. Sauma puasa ghadin esok hari, ya. Jadi perkataan sauma itu masdar. Madi soma, mudhari'nya yasumu masdar. Sauman amar. Sum nahi. La tasum isim fa'il. Imun isim maf'ul. Masumun makan. Masomun zaman. Masomun alat. Misomun madi majhul. Sima mudhari' majhul. Yusomu. Yang akhir perkataan dama, dauman, dawaman itu makna kekal. Ya. Dama mudhari'nya yadumu masdar. Dauman atau dawaman. Okey, amar. Dum nahi. La tadum isim fa'il. Daimun isim maf'ul. Madumun makan. Zaman. Alat. Madi majhul. Dima mudhari' majhul. Yudamu. Okey, satu perkataan yang mengikut wazan, ya. Kita letak makna berkata. Kalau madi telah berkata ia. Kalau mudhari', kalau masdar, kalau amar, berkatalah oleh engkau. Nahi, isim fa'il yang berkata. Isim maf'ul yang dikatakan. Makan, zaman, alat, madi majhul, mudhari' majhul. Ia dikatakan, ya. Yang lain pun macam itulah, mengikut wazan, ya, mengikut wazan yang kita ulang-ulangkan selalu. Dan untuk akan datang, ya, nombor 9, ya, akan datang nombor 9, ya. Nombor 9 ini bab nakis, ya, bab nakis. Nakis ni pula dia punya huruf mutalnya di akhir. Saya akan bagi contoh perkataan tala. Tala ni maknanya membaca, ya. Membaca, yang kita sebut masdarnya tilawah. Tilawatul Quran, ya, bacaan Al-Quran. Itu daripada perkataan tala, lam alif. Tala mudhari'nya yatlu. Tilawatan, utlu, la tatlu, talin, matluun, matlan, mitlan, tulia, yutla. Jadi, ya, tamrin akan dibagi sampai 6. Ada 6 tamrin, ya, ikut wazan yang diberi. Dan saya sudah postkan dekat grup, ya. Boleh tengok dalam grup nanti dan buat catat dan buat latihan tersebut. Baik, sampai situ dulu untuk kita punya kuliah hari ini. Sadaqallahul azim.